sebagai orang-orang zaman sekarang ni. Ini yang perlu dibakar. Siapa-siapa ada kita Ihya Ulumuddin di rumahnya, besok bawa, hari Jumaat kita nak bakar. Jadi besok, belum sampai Jumaat, besok malamnya malam Jumaat, Khamis malam Jumaat, dia bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma sama Al-Imam Ghazali rahimahullah taala datang. 4 orang datang. Kata Al-Imam Ghazali, ya Rasulullah, inilah orang yang memusuhi aku, yang mengatakan kitab aku sesat dan telah sesat menyesatkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, mana kitab engkau wahai Ghazali? Maka Imam Ghazali pun bagi kitabnya. Nabi pun baca satu muka ke satu muka, safha sampai habis dalam mimpi itu. Kemudian Nabi kata, ahsan, baik, cantik, bagus, baik. Maka kata Imam Ghazali, ya Rasulullah, kalau macam tu aku tuntut supaya orang ini dihukumkan dengan hukum qazaf. Qazaf itu ialah orang yang menuduh tanpa bukti, menuduh dengan yang salah, tak betul. Maka Nabi pun perintahkan dihukum, dirotan. Rotan dia satu kali, dia pun pakai adoi. Rotan 2, 3, 4, 5, sampai yang kelima, Sayyidina Abu Bakar kata, wahai Ghazali, kesian kanan dia, maafkanlah dia. Jadi Imam Ghazali pun tak sabar hati, maafkan dia. Dia ni pun tersedar daripada tidur. Kalau tak silap nama dia Syekh Sulaiman. Dia tersedar daripada tidur, dan 5 belai belakang bekas rotan di belakang badan dia masih ada lagi. Rasa sakit tu lagi. Dan kemudian beberapa lama dia mengandung sakit, sampailah satu malam dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sapukan belakang dia, maka hilanglah rasa sakitnya. Tapi kata tukang mandi mayat, dia pun dah tobat lah. Orang ni pun, Abu Sulaiman pun dah tobat dah. Tak adalah lagi kata Imam Ghazali. Bahkan dia pun mengajar kita Ihya Ulumuddin, mengajar terus pula, sokong habis-habis. Kemudian kata tukang mandi mayat, waktu aku mandikan mayat Syekh ini, aku ternampak 5 belai rotan yang di belakang dia masih lagi ada sampai hari dia mati. Gambarkan tuan-tuan dan puan-puan. Ini cerita rekaan lah ustaz mana. Jelas saya pun tak tahulah. Cerita ini ada dalam kitab Fadailul Ihya Ulumuddin dalam juz yang kelima. Kalau tuan-tuan beli Ihya Ulumuddin, dia ada 5 juz. Yang penghabisan yang kelima itu nama Mulhaq. Itu tambahan. Itu bukan Ihya Ulumuddin, tapi cerita kelebihan-kelebihan dia, dan beberapa buku tasawuf yang lain ada di situ. Ada di situ diceritakan Fadailul Ihya. Dan cerita ini disebutkan oleh Imam Al-Yafi'i, seorang ulama sejarah Islam yang masyhur, yang banyak menceritakan tentang kisah para awliya Allah dengan sanad yang muttasil sampai kepada Imam Abu Hasan Al-Syadzili. Ini cerita asal pada Imam Abu Hasan Al-Syadzili. Jadi kalau ada orang nak kata bohong, bohonglah Imam Abu Hasan Al-Syadzili. Dan semua orang tahu siapa dia Imam Abu Hasan Al-Syadzili, seorang wali Allah kutub, sultan awliya fi zamanihi. Itu dia. Wallahu a'lam. Jadi begitulah ada tuan-tuan dan puan-puan, ilmu tasawuf tak ada penghujungnya. Sebab kita nak bersihkan hati ni. Hari ni bersih, besok lupa. Hari ni semayang khusyuk, besok lalai lagi. Sebab hati ni yataqallab, la yusama qalbu illa litaqallubihi. Tidak dinamakan hati itu hati kerana melainkan dia berputar-putar, berterbalik-balik. Jadi begitulah. Saya pun tak panjang lebarkan dengan apa sebab-sebabnya tasawuf ilmu lebih afdal. Dan ilmu tasawuf itu juga dinamakan ilmu fardu ain. Di muka surat keempat sama juga tuan-tuan. Fardu ain. Jadi kita belajar fardu ain, kita tahulah yang fardu ain itu paling-paling kurang mesti diketahui oleh semua umat Islam. Nak semayang kena tahu. Jadi belajar semayang fardu ain, fikih yang fardu ain. Nak mengenal Allah tu wajib. Kalau tidak, macam mana kita sembah Allah? Sembah Allah mana? Allah tiang ke, Allah patung ke, Allah kat langit ke, kat bumi ke, kat arasy ke, kat mana? Nak kena kenal. Itu belajar ilmu akidah, ilmu tauhid, fardu ain. Dan kemudian nak sembahyang, nak ibadat, nak jadi orang Islam yang baik, nak jadi orang Islam yang mukhlis, nak jadi orang Islam yang tawaduk, itu adalah wajib, bukan sunat, bukan harus. Nak sembahyang yang khusyuk, itu adalah wajib. Di sisi ulama-ulama tasawuf, sembahyang yang khusyuk adalah wajib, bukan sunat. Sebab Allah SWT memberikan janji,
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun. Neraka bagi orang sembahyang tetapi lalai dari sembahyangnya. Walaupun memiliki tafsir yang bermacam-macam, tapi di sisi ulama tasawuf bagaimana kata Imam Ghazali dan juga ulama-ulama yang lain dalam bidang tasawuf dan tariqah, bahawa khusyuk dalam sembahyang adalah wajib. Sebab tu bila kita lepas sembahyang kita istighfar. Istighfar tu apa? Minta ampun. Astaghfirullahaladzim, ya Allah ampunkan aku. Pasal sembahyang tak khusyuk. Mana ustaz tahu kita sembahyang tak khusyuk? Saya tak kata orang lah, saya kata diri saya sendirilah. Sembahyang tak khusyuk. Bila sembahyang tak khusyuk berdosa. Bila kita dosa kena minta istighfar. Jadi untuk meninggalkan dosa itu wajib. Macam mana nak meninggalkan dosa? Tak dapat dia tinggalkan melainkan dengan jalan untuk bersihkan hati. Macam mana nak bersihkan hati? Tak ada jalan melainkan dengan belajar tasawuf dan beramal dengan tariqah. Itu dia. Allahu Akbar. Jadi fardu ain. Dan begitu juga tasawuf tariqah merupakan jalan penyelamat. Penyelamat daripada mati dalam